Okay, so company katalah saya mula dengan modal RM5,000. Okay, so saya target sebulan 10% saja. Sebulan 10%. Sebulan 10% sangat-sangat mudah untuk capai. Dengan modal RM5,000, berapakah income kita akan dapat dalam masa lepas 5 tahun? Okay, so kalau kita lihat untuk tahun pertama, katalah kita konsisten dengan compounding, maknanya 10% kita roll balik, 10% kita roll balik. Okay, so dalam masa setahun, kita boleh capai daripada 5,000 tu boleh jadi 15,000. Okay, dalam setahun daripada 5,000 jadi 15,000 hanya menggunakan teknik 10% sebulan. Tahun kedua, daripada 5,000 pada permulaan tu, kita boleh dapat hampir 50,000. Ini tahun kedua. Teknik ini, lepas kita dapat 10% sebulan tu, dah tutup. Jangan trade. Next month, cari balik 10%. Ini dia jenis disiplin. Ini salah satu cara untuk kita berdisiplin lah. Kalau kita betul-betul nak konsisten 10% sebulan, untuk jaga emosi, kita guna teknik ini. Tapi kalau nampak peluang, takkan nak tekan kan? Tahun ketiga, kita boleh dapat 150,000. Tahun keempat, 400, hampir 500. Tahun kelima boleh hit 1 juta. Okay, ini hanya menggunakan 10% sebulan dan compounding.